Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in Amma ba'du Muslimin dan muslimat para penonton para pelajar sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita syukur kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada pagi ini tujuh hari bulan tujuh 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 dua satu tujuh tujuh dua satu bersamaan dengan dua puluh enam seribu empat ratus empat puluh dua kita dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir Surah An-Nur Surah An-Nur Surah yang ke dua puluh empat juzuk yang ke-18 insya-Allah ayat kita pada kali ini ayat 32 dan 33 ayat 32 dan 33 di bawah galakkan kahwinkan orang-orang di bawah jagaan kita Maknanya zaman kita hari ni kan anak-anak orang-orang yang kita jaga kalau zaman dulu ada lagi satu kumpulan nama dia hamba al ib al, al abid wal ima hamba laki-laki hamba perempuan tapi sekarang ni hamba sudah tidak ada yang adanya hamba Allah azza wajalla kita kita semua ni jadi hamba Allah tidak lagi hamba Hamba orang dan sistem perhambaan itu ada dalam Quran kita tak boleh hazafkan dalam Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak boleh dihapuskan dalam kitab fiqh penuh dengan perbincangan. Cuma dia tak ada seketika apabila hilangnya negara-negara Islam tidak ada lagi jihad pintu nak jadikan orang itu hamba sudah tertutup. Itu dalam Islam ini sistem perhambaan tu sempit. Sempit, pintu nak merdekakan hamba luas ha, Itu beza dia Baik para pelajar sekalian uh, Kita baca dua ayat yang kita nak huraikan Namun begitu kita minta izin Untuk undur balik ke dars kita yang semalam Kerana ada beberapa perkara yang berkaitan Dengan batasan aurat laki-laki wanita dan juga kepentingan menjaga mata itu uh, ada lagi yang mesti kita uh, huraikan. Baik para pelajar sekalian, kita mula baca ayat. Kemudian kita balik kepada tafsiran uh, yang siri yang lepas yang perlu dilengkapkan. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وانكحوا الايام منكم والصالحين من عبادكم وامائكم ان يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت ايمانكم فكاتبوهم فكاتبوهم ان علمتم فيهم خيرا واتوهم مما لله الذي اتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء ان أَرَدْنَ تحصنا لتبتغوا لتبتغوا عرض الحياه الدنيا ومن يكرههن فان الله Fa inna Allah min ba'di ikrahihin ghafurur rahim Itu dua ayat yang kita sambung perbincangan kita pada kali ini iaitu wa ankihul ayama minkum was salihina min ibarikum wa imaikum kahwinlah orang-orang bujang orang oh, bujang sini mana orang yang tak ada pasangan laki-laki dan perempuan di antara kamu dan orang-orang yang saleh dari kalangan hamba-hamba kamu baik para pelajar sekalian kita undur ke ayat 31 yang panjang semalam iaitu arahan Allah Subhanahu wa taala kepada mukminat arahan Allah taala kepada siapa kepada mukminat Siapa dia mukminah itu wanita-wanita Islam. Orang-orang yang soleh di kalangan orang Islam supaya menjaga mata. Sebelum daripada itu arahan menjaga mata ni kepada siapa? Kepada mukminin, kepada mukminin kan. Baik. Para pelajar sekalian. Dalam ayat 31 undur balik ke belakang ke ayat perbincangan kita perbincangan kita di ayat 31 balik. Dalam ayat ini Allah SWT perjelaskan kepada kita kewajipan menjaga pandangan mata. Lil mukminina <Sessizuk> yaghdu wa qul lil mukminati Mana dua-dua kumpulan disebut dua kali. Satu kali untuk laki-laki sekali untuk perempuan. Cuma untuk laki-laki tidak panjang sebab aurat laki-laki itu simple je tapi bagi mukminat panjang kenapa sebab aurat dia banyak ha maka di kemudian Allah Taala sebut jangan zahirkan perhiasan wala yubdina zinatahunna alhamdulillah kita telah huraikan jangan zahirkan memperlihatkan perhiasan tubuh mereka kecuali yang zahirnya katanya yang zahir itu maksudnya pakaian luar ada ulama kata yang zahir itu iaitu sekadar bulatan muka dan tangan sehingga pergelangan tangan. Uh, kemudian Allah Taala perintahkan supaya mereka waliyal dori bina bihu murihin hendaklah mereka menutup belahan leher bajunya dengan tudung kepala mereka maknanya daripada kepala rambut semua ni tengkok sampai ke dada kena tutup. Cuma boleh buka bulatan muka saja. Nah, kawasan muka tu dibenarkan di situ enda ketika tidak berlakunya fitnah. Tapi kalau berlaku fitnah, mungkin orang ni terlalu comel sampai orang duk tengok dengan dia habis pakak pusing tengkok belaka tengok eh maka dia kena tutup aurat. Kena tutup juga muka dia kerana boleh menimbulkan fitnah. Boleh menimbulkan fitnah, maka tutup. Baiklah. Kemudian kumpulan yang Allah Ta'ala benarkan wanita itu menzahirkan perhiasan mereka, maknanya menzahirkan perhiasan di sini, uh, tutup aurat yang besar saja. Hmm. Siapa dia mereka? Yang pertama, <Susur> illa li suami mereka. Yang suami mereka ni tak ada. Boleh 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 buka semua keadaan. Hmm. Kemudian, abak, bapa, nenek, Datuk, itu semua tu dah under. Tuan-tuan boleh senarai kan? Uh, senarai kumpulan orang-orang yang dibenarkan uh, memperlihatkan perhiasan dia. Maknanya boleh buka lah. Pakai baju biasa ya kat rumah ni tidak jadi masalah. Ia bermula daripada suami. Suami tidak ada batasan aurat. Boleh tengok semua tempat kecuali makruh di tempat tertentu. Ha. Kemudian abah bapa ayah dia lah dan datuk nenek sampai ke atas datuk datuk tok ye kata orang kemudian bapa mertua bapa mertua itu bapa dia bapa mertua datuk mertua mana ayah kepada bapa mertua kita sama tetapi adik-beradik bapa mertua itu uncle nama dia tidak boleh uh, di, di apa ni bukan untuk bersalam maknanya bila kita kata aurat maknanya tak boleh lah Hmm. Dan anak-anak mereka dan anak suami mereka. Dia panggil anak tiri. Anak tiri, cucu tiri, cicit tiri, ciak tiri. Sama. Ha, cuma anak tiri itu, anak kepada suami, naam. Boleh. Boleh bersalam. Tetapi menantu suami. Tak boleh. Ha, itu berbeza di antara anak dengan menantu dalam masalah tiri. Masalah tiri. Kemudian ikhwanihinna adik-beradik, anak, anak kepada adik-beradik, anak saudara, anak saudara laki-laki, anak adik-beradik laki-laki, anak anak dia. Adik-beradik perempuan, anak-anak dia, cucu dia, cicit dia, sama ya. Au nisaihinna dan wanita-wanita. Maka dia boleh buka aurat, maka di sini berbeza pandangan ulama tentang masalah wanita kan. Wa qad ikhtalafa fuqaha. Hmm. Maka ulama juga berbeza tentang wanita itu siapa. Maka majoriti mengatakan wanita ihinna, wanita itu muslimah. Qila al-muraduhuna umumun nisa, umum wanita. Hmm. Maknanya, wanita, kita, asalkan dia wanita, sama yang aurat dia. Walau kanat musyrikatan. Walaupun wanita itu kafir. Wa mimman qala bi thalika, ulama yang mengatakan umum ni siapa? Ibnul al-Arabi al-Maliki, al-Razi, al-Alusi dan juga ulama-ulama yang lain. Tapi nah, ada yang mengatakan, Nisa di sini muslimat saja. Saya dah huraih malam uh, untuk uh, tentang masalah wanita ini. Kemudian kita pergi kepada Auma Malakat Aiman wun. Oh, ini hamba-hamba. Kita kata hamba sudah tidak ada uh, ada pun sopir, sopir ni, sopir ni mana pemandu kita, pembantu di rumah kita, laki-laki ataupun uh, wanita, uh, bibi, lah, itu tidak termasuk dalam hamba sama sekali. Maka wajib, wajib tuan-tuan dan puan-puan minta bagi arhan etika dalam rumah. Kalau kita ada bibi, wajib kita kena minta bibi tutup aurat. Nya jangan. Ini kita biarkan bibik. Siapa ni bibik? Bibik bukan hamba. Mentang ke dia bibik ke, mari daripada negara lain, kita buat dia betul-betul muamalah hamba. Keluar bawa pakai bawa Makanan kepada kita dengan bakar t-shirtnya, pakai seluar, sakak betih. Kita kata apa ni awak ni Haji? Ini ini apa ni orang merdeka ni. Cuma dia kerja di rumah awak. Kena ingat di situ. Kemudian uh, awit tabi'ina ghairu ulil irbati minar rijal. Ini kita nak bahas sikit. Ataupun orang-orang gaji dari orang laki-laki yang telah tua. Yang tidak berkeinginan kepada perempuan. Siapa dia? Ulil irbati minar rijal. Kata di Al-Imamul Al Qurtubi. Eh, tanda. Al-Qurtubi mengatakan. Ikhtalafan nasufi makna al-ayah. Berbezanya ulama' tafsir dalam masalah ini. Ada kata laki-laki Ahmad, laki-laki yang bodoh tak tahu gapo. Dia tengok wanita dengan tengok dengan orang dengan lembu sama ya. Bagi dia nya tak ada apa. Nah, tapi ada setengah orang bodoh dalam bab nafsu ada. Itu hati-hati. Jangan memang jangan dibuka aurat nanti ada masalah pula timbul kan. Maknanya Ahmad yang tak tak peduli kepada wanita. Itu itu huraian pertama. Ana urai. Tuan-tuan tulis nama. Yang kedua, Al-Ablah. Ablah, Ablah ni orang bodoh. Bodoh orang panggil betul, tak tahu apa. Yang ketiga, uh -huh. Ar-Rajulu yatba'ul qawma fayakulu ma'ahum. Hmm? Uh, orang yang yang lemah dah. Orang tua yang tak minat kepada wanita. Dan dia duduk sekali dengan kita. Dia duduk ikut sekali. Maka orang ni bolehlah kalau kita nak letak dia punya aurat pun. Haa. Uh -huh. Ada yang mengatakan al-innin. Ini ni orang yang laki-laki yang mati pucuk. Tak melawan dah dia tu. Kan? Dia tidur tak bangun-bangun dah. Wa al-khasiyu. Al-khasiyu maknanya orang yang sudah dikasi. Kemaluan dia tu. Uh, kalau tuan-tuan pergi ke Mekah, Madinah, zaman sekarang ni, anda ingat sudah tidak ada. Orang panggil Al-Aghawat. Di Madinah ada satu tempat belak dalam masjid tu tempat ada macam tempat tinggi sikit di belakang makam Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dia panggil Dakatul Aghawat. Tempat agha. Agha ni orang-orang yang sudah dikasi ni dia punya kemaluan dia sudah tidak ada. Tak tak hidup, tak berfungsi. Maka mereka ini uh, dia boleh masuk di tempat laki-laki, masuk tempat wanita. Jadi apa-apa khasi Apa-apa yang sudah dibuang alat ni Kalau tuan-tuan tengok tulisan saya Dalam majalah Solusi Majalah Solusi di bawah kolom Al-Haramain Anak tulis uh, satu makalah Tentang aga Ara, agawat ataupun aga ni Iaitulah kumpulan uh, Ni Apa-apa yang Orang Melayu Mekah panggil sepotong Sepotong maknanya sudah dipotong alat dia hmm. Waqil al-mukhannas. Al-mukhannas ni orang yang ada dua alat ni, dua alat ni. Bukan yang pondai pak pandai tu, itu bapak itu bapak jantan tu, bapak jantan jadi betina, itulah jangan main-main tu. Uh, tapi yang jadi masalah kita hari ni bapak jantan itulah yang dibawa masuk. Bila ada majlis perkahwinan ke, kahwin anak ke, jadi bapak jantan ni jadi tukang mekap. Ha, tukang solek masuk dalam bilik pengantin tu. Dia pula duduk arah dengan supaya tukar baju ni lah, tukar baju ni, baju ni tak. Habis duduk tayang kita punya aurat, jumpa dengan cik abang malam tu dah dikacau oleh bapak-bapak ni, bapak jantan ni. Ini kita kata ini mungkar dan maksiat. Jangan buat. Ada yang mengatakan Asyikul kabir iaitu orang tua yang sudah tak ada keinginan langsung kepada wanita. Jadi dalam masalah ulil irbati minar rijani sukar untuk kita nak tentukan siapa. Ah eh, ni tok ayah ni tak Ayah lah tudung-tudung, tutup aurat dengan dia, salam dengan dia, kan? Ha, eh, ni setengah orang ni dia bila dia pergi jumpa tok syekh, tok Syih, nak terima zikir ke aurat, salam cium tangan semua tok syekh. Kita kata apa laki-laki wanita ni duduk cium tangan tok syekh tu. Kan? Oi oh, eh, dia kata syekh ni dengan wanita macam tengok kayu ya. Eh, lepas akak kejap keluar baby, duduk berjalan budak kecil. Kata budak mana ni? Anak syekh tu. Ha, ni tunggu kayu sungguh ni. Tunggu kayu tengok wanita. Ha, sampai boleh hanuk. Ini semua mungkar dengan maksiat. Jangan main-main. Kemudian yang ter, yang tifli. Kanak-kanak. Ha, di sini dikata atifli. Ini daripada budak sampai ke balik. Orang panggil kanak-kanak. Tapi kanak-kanak mana yang dimaksudkan di dalam, dalam ayat ini? Dia kata kanak-kanak yang tak ada syahwat lagi lah. Tengok wanita tu. Tengok perempuan teman-teman. Tengok mak dia. Ya. tak, ada, tak ada apa hmm, yang tak tahu apa ni aurat wanita. ada yang mengatakan yang tidak bincang hal jima. Tapi budak sekarang ni bahaya. Walaupun duduk di peras sekolah pun, eh dia mengorak dah sama dia. Kan? Berdalilnya waktu dia duduk main-main dia perli kawan dia tu, eh dia ni gawe kawan ni, dia ni mana dia sendiri tu sudah sudah mengatur budak wadah kecil, peras sekolah lagi tu. Apalagi yang masuk sekolah kan, mereka sudah belajar dengan gadget-gadget yang ada di tangan masalah power makwa ni sudah ada. Maka kanak-kanak yang ada zaman kita ni pun kita kena tengok juga. Kadang-kadang kanak dia kanak-kanak tapi duk main handphone. Nah, ni kawan mak bagi tahu untuk aurat, prank ambil gambar, prank ambil gambar akhir sekali habis masuk dalam Facebook, masuk dalam malam masuk dalam apa ni dalam uh, media sosial. Ini uh, kawan-kawan ibu datang rumah tak untuk aurat, terdedah -ter -ter habis segala perkara ataupun mak dia sendiri yang dia yang dia kacau. Pun ada juga. Baiklah para jemaah sekalian, akhir di, di akhir ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala larang daripada melakukan segala perkara yang boleh menarik perhatian laki-laki. Wala -laki. bi arjulihinna, jangan dihentak kaki dia supaya orang tahu apa yang ada, gelang kaki ke apa saja saya sebut semalam kita kata tak boleh pakai kasut tumit tinggi yang duk bunyi ketuk ketak ketuk ketak kata di para ulama termasuklah termasuklah juga Bau-bauan Mana kalau kita pakai perfume Yang kita lalu depan laki-laki Orang yang duduk cium bau Itu semuanya haram Perbuatan itu Baiklah para jemaah sekalian Ini uh, Ayat ini kita simpulkan Akhirnya Allah Ta'ala suruh Wattubu ilallahi jami'an al-wayyim Bertaubatlah Maknanya kalau kamu bersalah dulu Tersalah kan? Tersalah uh, Melakukan pendedahan aurat ataupun pergaulan bebas, ialah kita hijau. Kadang-kadang orang holo tangan. Sebab itulah dalam salah satu daripada hikmah corona. Yang tak mampu dibuat oleh protokol oleh siapa? Tidak bersalam laki-laki perempuan. Bahkan laki-laki dengan laki-laki tak boleh bersalam. Di zaman corona, kita kata seorang pendakwah dia tulis apa? Ha? Dia tulis apa? Dia kata syukran corona. Dia bawa satu khutbah di bawah tajuk syukran corona. Terima kasih corona. Sebab memarilah orang keti, orang orang apa? Orang jaga penjarakan, tak ada lagi salam laki-laki perempuan. Kita kata Allahul musta'an. Mari habis corona ni ti kekalkanlah jangan bersalam laki-laki perempuan yang bukan mahram, bukan mahram. Kita kena lebih takut kepada Allah daripada takut kepada corona. Baik para jemaah sekalian, dalam masalah agak galakkan bertaubat ni panjang. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Al-Agharul Al Muzani Nabi kata, Ya Ayuhanas, tubu ila Allah. Eh manusia, taubatlah kamu kepada Allah Azza wa Jalla. Aku sendiri bertaubat seratus kali. Allahu Akbar. Nabi yang tak ada dosa, taubat seratus kali. Oh, dalam hadis Abu Hurairah Nabi kata apa? Hadith itu dalam Muslim. Hadis riwayat Abu Hurairah Nabi bersabda, Wallahi inni la astaghfirullah. Demi Allah aku beristighfar. Wa atubu ilaih aku bertaubat pada dia. Fil yaumi akthar min sab'ina marrah. Lebih 70 kali. Ada ada riwayat kata 70 kali ke atas. Maksudnya 70 sampai 100 kali Nabi kita nak ajar kita. Kita yang confirm berdosa ini, berapa kali kita taubat. Berapa kali kita istighfar setiap hari, maka para jemaah sekalian basahkan lidah kita dengan istighfar, titiskan air mata kita bertobat menyesal di atas dosa-dosa kita yang lepas, dosa tak utuh aurat, dosa pergaulan bebas, dosa Ya, Percampuran sana-sini Dosa, macam-macam dosa Mata yang melilau Dosa itu dosa ini Kita taubatlah kepada Allah Azza wa Jalla Mudah-mudahan Allah Selamatkan kita di dunia dan juga di akhirat Baik para pelajar sekalian Dalam kata auratku, maruahku sudah ada uh, Senarai pakaian-pakaian Ciri-ciri pakaian Ada garis panduan ini Hendaklah menutup aurat Pakaian menutup aurat tidak nipis Longgar, selesa dan tidak ketat Kalau ketat-ketat itu -ketat pakai Dia panggil legging Itu bukan tutup aurat Itu bungkus aurat nama dia Pakaian yang tidak menyerupai pakaian wanita Bagi orang laki-laki Laki-laki perempuan jangan pakai Pakaian yang khas untuk laki-laki Ataupun dan pakaian yang menyerupai Pakaian orang kafir Khas untuk uniform orang kafir Jangan pakai kan? Jangan pakai emas bagi laki-laki Pakai sutra. Ini di antara ciri-ciri yang ada dalam kertas ini. Tuan-tuan boleh baca. InsyaAllah ada maklumatnya. Baik. Untuk kesimpulannya, aurat ni ada empat kategori. Dia panggil aurat di antara kita, laki-laki dengan perempuan, perempuan dengan laki-laki, laki-laki sama laki-laki, perempuan dengan perempuan. Baik. Al-aurat tu arba'atu aksam. Aurat tu ada empat bagi. Yang pertama, laki-laki dengan laki-laki. Ya juzulah. Harus kita tengok kepada laki-laki sama-sama laki-laki. Semua tubuh kecuali antara pusat dengan lutut. Antara pusat dengan lutut itu aurat tak boleh tengok. Cuma khilaf lah. Lutut termasuk ke tidak? yang pentingnya tuan-tuan kalau nak pakai seluar pendek, beli seluar pendek yang tutup pusat sampai ke lutut. Ha, kan? Oh, dia kata ada khilaf ni. Yang khilaf-khilaf tu tak tepi lah. Kita ambil yang senang, yang yang jelas-jelas, yang mudah. Baik. Kemudian, uh, yang kedua, auratul mar'ah ma'al mar'ah. Aurat wanita dengan wanita. Aurat wanita dengan wanita yang biasa, wanita muslimah, sama seperti aurat laki-laki sama laki-laki. Maknanya dia boleh buka pusat dengan lutut. Eh, hey, dia kata pelik, Ustaz, ini hukum. Saya cakap dalam masalah hukum. Ini ini aurat. Tapi wanita dalam salat, la. Wanita ofis salat, dalam salat, sama. Macam aurat dia depan laki lelaki yang dia boleh buka muka tangan sampai pergelangan tangan. Itu je yang dibenarkan. Uh, ada pun aurat dengan wanita non-Muslim, kita dah sebut tadi khilaf ulama. Ramai yang mengatakan non-Muslim macam orang laki-laki juga ada yang mengatakan macam lelaki-lelaki uh, saubul mihnah mana pakaian kita pakai biasa di rumah. Uh, ada yang ulama mengatakan tadi siapa? Ibnu Arabi dan lain dia kata wanita ihnat umum termasuklah non muslim. Baik. Kemudian yang kedua auratul mar'ah ma'ar rajul. Aurat wanita di hadapan lelaki-lelaki ajnabi. Ajnabi di maknanya lelaki-lelaki yang tidak yang yang halal nikah dengan dia. Uh, sebelum jadi suami. Jadi suami unlimited. Uh, tengoklah nak tengok kat mana pun. Uh, baik. Uh, maka seluruh tubuh dia, seluruh tubuh dia aurat, kecuali muka dengan tangan sampai pergelangan tangan, itu khilaf ulama. Mereka mengatakan, inda amnil fitnah. Ketika tidak berlaku fitnah, maka dibenarkan. Kalau ada fitnah, tidak. Sebab apa muka dengan tangan tu dibenarkan lihajatin sebab kita ada hajat keperluan jual beli kita nak tengok siapa penjual tak tahu macam ni sini tak tahu siapa jadi ha, masalah Dan juga itu dia panggil ketika nak beli nak jual dan cuma harus kita pergi tengok lil khitbah orang nak meminang orang perempuan kalau dia pakai hijab pakai telekung, pakai apa ni niqab kena buka sebab bakal suami nak tengok awak nah ha, nak tengok dia kena tengok kata ulama tengok di muka nampak comel ke huduh ini rahsia sikit tengok di tangan di tangan ni ada dua dua perkara rahsia di situ rahsia yang pertama nak tengok dari sudut timbangan yang kedua nak tengok dari sudut kala warna warna boleh tengok di tangan tengok tangan macam ni hmm ni warna warna cerah dia panggil warna siang yang ni warna gelap warna petang warna. Kemudian nak tengok dia punya timbangan. Gemuk ke kurus, tengok di tangan. Ini untuk orang nak pergi khitbah lah. Nak pergi pinang. Awak jangan tengok tangan orang pula. Oh ni makcik ni gemuk ni. Dari tangan dia pula. elak jangan itu. Kan kita dilarang. Laki-laki uh, diperintahkan oleh Allah Azza Wajalla, Ya min Absari yang tunduk pandangan. Uh, cuma itu rahsia untuk orang khitbah. Orang yang nak, nak minang, itu dia cara. Tapi budak-budak sekarang ni, muka dia boleh putihkan dengan warna kacau tu. Jangan jangan buat. Orang nak pinang kita mari tengok. Ini warna saya. Jangan duduk sembunyi-sembunyi kan. yang ke seterusnya yang boleh ditengok juga kepada aurat wanita ini tabib doktor nak mengubati terpaksa sakit mana lengan hey, tak boleh buka doktor aurat sampai sini kena buka terpaksa nak buka kalau tidak ada doktor wanita tapi kalau ada doktor yang wanita maka kita pergi kepada muslimah lah wanita lah kenapa mau cari laki-laki. Dia kata doktor awam ni ustaz mana boleh pilih-pilih. Ha, kalau kalau boleh, tak boleh pilih, terpaksalah kita mana doktor diberi kelonggaran dalam masalah perubatan. Uh, baik. Wanita sama wanita. Kemudian auratul rajul ma'al mar'ah. Aurat orang laki-laki di hadapan wanita ajnabi. Macam mana? In kana ajnabiyan mana kalau wanita tu wanita yang yang biasa maka kita hanya boleh buka aurat macam laki-laki juga dia kata ba bayna surati war rukbati. Hmm. Jadi kalau ada wanita laki-laki kena tutup aurat dia di antara pusat dengan lutut. Itu dari sudut minimanya. Dari sudut akhlaknya, etikanya tutup semualah wanita laki-laki pun sebab dia boleh menimbulkan fitnah dan boleh menimbulkan banyak perkara kerusakan di atas dunia ini dengan sebab percampuran bebas, dengan sebab tidak adanya kawalan. Baik, uh, sebagai yang terakhir di dalam uh, siri yang lepas, penutup, uh, kata di para ulama, fi ghaddil basari iddatu manafi' Ada beberapa manfaat uh, menjaga pandangan. Ha, tulis. Ada sepuluh manfaat. Tulis para pelajar tajuk dia 10 manfaat menundukkan pandangan mana jaga pandangan jangan tengok benda-benda haram Anda cepat ringkas uh, tulis baik-baik uh, yang pertama orang yang menjaga pandangan ini orang yang telah mengikuti perintah Allah azza wajalla ayat 30 uh, ayat 2 30 31 perintah Allah supaya kita tundukkan pandangan Maka orang yang menundukkan pandangan ini, orang ini akan mendapat gaya tu sa'adah. Akan dapat kebahagiaan. Sebagaimana kata di para ulama salaf yang kita dah sebut, siapa dia jaga pandangan, Allah Ta'ala akan cerahkan hati dia. Nanti dah sejak lagi. Yang pertama, imtisalu awamillah. Orang ini telah patuh pada arhan Allah. Yang kedua, menyekat daripada masuknya panahan syaitan ke dalam hati kita. An-nazratu tengok itu sahmun min apa, iblis. Uh, sahmun masmum. Panahan beracun iblis tak masuk dalam hati. Yang ketiga bila pandangan mata ditut ditundukkan maka Allah Taala akan jinakkan hati kita dengan Allah. Kita tak memikir ke bini orang, tak memikir ke anak perempuan orang, tak memikir ke janda tu janda ni, tak memikir ke semua orang. Kita mikir dengan Allah Azza wa Jalla. Yang keempat, yuqawil qal, menguatkan hati kita tu untuk mendekatkan diri kepada Allah dan bergembira hati. Sebab kita tak tengok. Tak tengok wanita, tak tengok dunia, tak tengok banyak benda. Ini Asyik duk melilau tengok. Hari-hari duk mengembara dalam internet. Eh, cantiknya kerusi baru jati contohnya. Cantiknya pinggang, apa ni? Pinggang benda apa ni? Nama syarikat pinggang, hak baru pula ni. Habis duk gila dalam internet ni lah. Hari-hari duduk cakap dengan suami. Nak beli buyuk elektrik baru, nak beli kursi baru, macam-macam dunia. Sebab asyik duduk melilau. Di. Bagi orang yang tundukkan pandangan sama ada kepada wanita, kepada benda-benda dunia ni, dia akan tenang hati dia. Nak tengok kepada Quran, nak tengok kepada benda-benda yang baik. Yang, ke yang kelima. Yuksibul uh, qalba nuran. Allah Ta'ala akan curahkan dalam hati dia cahaya. Cahaya keimanan cahaya takwa kan kata di para ulama salaf siapa dia tundukkan pandangan maka Allah taala cerahkan hati dia yang keenam seorang hamba yang menundukkan pandangan Allah taala akan beri kepada dia ainul basirah dia panggil cahaya mata hati oh, pandangan mata hati uh, dia panggil firasah atau farasah orang panggil tilikan mata dia tu tajam uh, sebab dia tak tengok benda haram Allah beri mata dia ketajaman untuk menilik benda-benda yang baik. Dia tengok orang ni kena, oh ni muka ni orang tak baik. Tapi jangan cerita dengan orang. Itu cerita untuk kita ya, kegunaan kita. Yang ke tujuh yurisul qalb sabatan wa syaja'an wa Allah Taala akan beri hati kita ni tetap, tidak goyah, berani, kuat sebab dia tak tengok benda haram, maka Allah Taala beri kepada dia kekuatan. Yang kelapan ke menutup pintu masuk syaitan ke dalam hati kita. Menutup pintu syaitan ke dalam hati kita. Ia kesembilan hati kosong daripada berfikir kepada benda-benda dunia ini. Maka dia lebih berfikir untuk maslahah dunia. Maslahah akhirat berfikir untuk menyelamatkan manusia dengan fikiran yang baik. Ya. Yang ke-10 annabainal aini wal qalbi manfazan. Di antara hati dengan mata ada connecting connecting jadi bila masuk ke mata dia turun ke hati maka bila kita tutup mata kita hati kita pun tenang tidak ada kacauan kekacauan lagi baiklah para jemaah sekian tilka asharatun kamilah itulah sepuluh perkara uh, yang disebut oleh para ulama kita dalam masalah ini Allahu akbar hmm baiklah uh, kita tamatkan Siri yang lepas, kita masuk kepada Siri kita pada hari ini Baik para pelajar sekalian Balik semula kepada ayat Ayat Tiga puluh dua وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ Dan kahwinkanlah. Orang-orang bujang, ayama, orang bujang di sini, dengan makna orang yang tidak ada pasangan. bujang. Tuan-tuan dan puan-puan, orang luar Kelantan, kalau kata orang bujang di Kelantan ni, mana janda? Hati-hati. Uh, yang dia kata saya ni bujang. Eh, awak mati suami ke kena cerai? Orang tanya selalu. Uh, tapi dia bahasa dia tak kata bujang, dia kata bujang. Siapa ni? Ni orang bujang ni. Orang bujang maksudnya orang bujang, maksudnya orang yang dicerai ataupun kematian suami, janda itu bujang. Kacak uh, kelata kena belajar. Kalau tidak orang salah faham pula. Saya bujang. Huh, kita nak kata kita tak ada kita ni tak kahwin lagi. Jadi bujang jadi janda. Jangan. Ya Punuh jadual kan? Hmm. Maka kawinkanlah orang-orang laki-laki dan wanita yang tidak ada pasangan. Itu lebih lebih harmoni terjemahan kita. Supaya tak jadi buja. Nah. Laki-laki dan perempuan di antara kamu, muslimin dan muslimat, para pelajar sekalian, setelah Allah arahkan kepada kita, jaga mata. Jaga faraj. Maka dalam ayat ini, Allah irsyad tunjukkan kepada kita, bimbing kita kepada jalan halal. Jalan ke mana? Jalan yang halal yang diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla untuk kita lakukan. Dalam Islam ni macam tu para jemaah sekalian. Bila dia tutup pintu ni, dia akan buka pintu lain. Ditutup yang pintu zina, maka dibuka pintu perkahwinan. Baridu zina. Jalan-jalan, lorong-lorong kepada zina, dia panggil dalam bahasa usul, dia panggil saddu zara'i. Menutup lorong yang bawa kepada zina. Zina berpunca dari mana? Mata. Ghuddu min absarim. Tutup mata. Zina berpunca dari mana? Pergaulan bebas. Jangan bebaskan. Zina mari mana? Daripada wanita berhias-hias. Jangan berhias. Itu dia panggil lorong-lorong menutup pintu. Kemudian bila tutup pintu ni, dibuka pintu lain. Iaitulah pintu perkahwinan. Tak cukup seorang, Allah izinkan dua. Tak cukup dua, tiga. Tak cukup tiga, empat. Tak cukup empat lagi, sabarlah, pergi puasa lah dulu. Bertapa di mana-mana kan. Dalam Islam sangat empat. Empat pun kita nampak macam dah huru hara dah tu. Kan? Ha. Kita Malaysia ni kena basing. Orang Kelantan kata kita kena pakat geger bila ada orang buat benda maksiat. Ni tak ni bila orang kahwin pakat basing pula. Oh dia tu kahwin seorang lagi pula dah jadi tular itu masalah sebab tak jadi budaya kita baik maka Allah Taala bimbing kita di sini supaya kawinkan orang-orang di bawah jagaan kita aizawiju kullaman la zaujalahu kawinkan kamu orang-orang yang tidak ada suami yang tidak ada pasangan tak ada isteri wasalihin min ibadikum wa imaikum ini bagi orang zaman dulu dan orang-orang soleh dari hamba-hamba kamu, laki-laki dan perempuan. Mana yang hamba kita ni, uh, kalau kita ada hamba, yang baik-baik, kahwinkan mereka. Sama-sama dia ke, macam mana ke. Yang penting, Allah perintahkan supaya tidak ada orang yang duduk keseorangan. Atas dunia ni tak boleh duduk seorang. Dia kena ada gu ada kawan. Hmm. Baik. Tengok ayat ni ain yakunu fuqara yughnihimu Allahu min fadlihi ha. jika mereka miskin orang-orang yang miskin maka Allah akan memberikan kekayaan kepada mereka dari limpah kurnianya adakah ini syarat nak kaya kena kahwin atau bagaimana ha. maka para ulama mengatakan Ain yakun haula alladzi tunkihunahum min ayama rijalikum wa nisaikum Orang-orang yang kamu kawinkan tadi setelah kita tengok ada kemampuan asalnya mereka itu faqa faqr maka kita berilah kepada mereka bantuan dalam kisah fiqh kita dah baca di zaman pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab gabno dia Muaz hantar balik duit zakat kerana tak ada orang dah nak terima di zaman Umar bin Abdul Aziz Pegawai-pegawai zakat Berjalan kerata ceruk Negeri bertanya siapa yang terlekat Dengan hutang mari kami bayar Siapa yang nak kahwin mari kami kahwinkan ha, Jadi ada kadang kadang kita beri Skim uh, bantuan Azziwaj perkahwinan ini Ada kalanya orang itu lemah tak cukup Tapi Allah kata bila kahwin Kamu sudah ada tanggungjawab Biasanya orang ini akan mencari rezeki Kerja ada semangat Tapi kalau malah hangi belum eh, tidur bangun ya. Kawin pun tidur juga. Ha, ini bahaya. Bukan kata bila dia kahwin. Yurnihimullah. Allah, Allah Ta'ala akan beri kaya. Otomatik. Bukan itu maksud ayat ini. Tuan-tuan kena ingat. Maksud ayat ini bukannya bila dia kahwin. Dia akan jadi kaya selalu. Tidak. Ha, cuma. Apa cuma. bila dia kahwin dengan niat yang baik. InsyaAllah. Allah, Allah Ta'ala akan beri kepada mereka kebaikan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan tanda, sebuah hadis. Hadis ini sahih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thalathatun haqqun 'ala Allah Tiga kumpulan ini Allah Taala akan bantu mereka. Yang pertama al-mujahid. Dalam riwayat kata al-mujahid -Al, al, Mujahid ada kata al-ghazi. And uh, Al-Ghazi maknanya orang yang pejuang. Orang yang berperang. Mujahid. Fisa Dia nak pergi berjihad, Allah Ta'ala akan bantu dia. Kadang-kadang mujahid ni orang miskin, nak cari senjata pun tak ada. Jalan kaki dia ikut tentera. Wal mukatab alladhi yuridul ada. Hamba yang nak membebaskan diri dia dengan dia minta tuan dia bebaskan dia, maka tuan dia kata mu kena bayar. Kena bayar sepuluh ribu. Eh? Ha? Maka bila kena bayar sepuluh ribu, dia pun pergi cari bantuan. Insya Allah dengan ikhlas dia nak merdeka, Allah bantu. Ha, tajuk kitanya wanakih alladhi yuridul afaf orang yang nak berkahwin kenapa nak kahwin sebab nak jinakkan nafsu nak baikkan jiwa nak tenangkan hati insyaallah Allah beri bantuan eh, tapi kenapa nak kahwin saja orang lain ada bini aku nak ada bini juga kan oh, orang lain ni ada ni juga yang dah kahwin dah pun kenapa nak kahwin seorang lagi nak tunjuk kepada kawan-kawan kita ni the man power oi hebat dah lah bini tua bini yang pertama biarkan dia kahwin tiba-tiba dia paksa pula bini yang pertama supaya terima cik adik yang baru ni kita nak jalan sekali Kiri seorang, kanan seorang. Ini baru nampak nampak laki-laki hebat. Kita kata jangan tunjuk macam tu. Kawin yuridul afaf Karena nak jinakkan nafsu. Ha. Orang ni kata Nabi salah satu hakun ala Allah Allah Ta'ala pasti akan tolong mereka. Ha. Jadi Tuhan kata dalam ayat ini in yakunu fuqara yughnihimullah. Hadis ini rawahu al-Tirmizi wal lafzulahu kata di para ulama uh, apa ni sanad dia baik. Alhamdulillah. Maknanya bukan syarat. Bila kahwin mesti kaya. Tak syarat. Tetapi biasanya bila orang ni kahwin, dia akan rasa tanggungjawab dan dia ada ruang. Ruang yang yang untuk nak meningkatkan ekonomi dia. Boleh jadi dia dulu malas. Tapi bila ada isteri-isteri yang rajin, isteri yang aktif, berapa ramai kita tengok sahabat-sahabat kita dulu. Dulu orang panggil tak bermaya, senyap. Ya. Tapi bila kahwin ni kebetulan isteri dia ni rajin. Rajin masak, rajin uh, menjahit pakaian contohnya. Dia buat kerja di rumah ya, bukan nak pergi mana-mana. Uh, uh, eh dia pula masya-Allah, Mari kebetulan lepas kahwin mari PKP. Kita tengok berubah dia punya gaya hidup dengan uh, pandai COD-nya. Hey, uh, uh, oh, eh oi pandai oi uh, sekarang ni kan. Awak. Uh, dah orang perempuan kita rajin masak, dia letak dekat Facebook siapa nak nak order makanan-makanan hari ni kita kata masya-Allah dia sudah berpindah daripada dulu duduk minta duduk tunggu orang yang bagi makan sekarang ni dia pula masya-Allah menjadi orang yang bagi makan ada perubahannya tapi kalau malah hangi jangan tunggu ayat ini tak apalah aku ni aku malah kerja aku kahwin je lepas tu Tuhan kata yughnihim Allah lah. maknanya kerja usaha insya-Allah Tuhan bantu ada setengah orang ni kebetulan dia ya, pak bini pula ada sudah ada kerja cikgu ke ustazah ke pegawai ke lagi malah dia tidur 24 jam. Pergi hantar bini sekolah, lepas tu balik tidur. La. Sepatutnya kamu bukan begitu. La yakunu kallan ala zaujah. Seorang suami tidak menjadi menjadi orang yang membebankan isteri untuk tanggung awak. Sepatut awak tanggung bini, tapi oleh kerana isteri sudah ada kerja, kita kata alhamdulillah. Kita cari lah juga kerja, takkanlah sampai seumur hidup nak tunggu isteri buat suap mulut apa ni, makanan di mulut kita. Kan? Jangan sampai begitu malas kita. Baik kita pergi pada ayat terakhir. Nah, sebelum ayat terakhir Allah kata apa? In yakunu fuqara yughnihimullahu min Jika mereka miskin, Allah akan memberikan kekayaan pada mereka dari limpah kurnianya. Maknanya bila dah kahwin kena usaha. Jangan kahwin lagi malas. Lah. Wallahu wasi'un 'alim. Kerana Allah amat luas rahmatnya dan limpah kurnianya lagi amat mengetahui. Allah Taala tengok nota di bawah. Berkahwin adalah lebih selamat daripada hidup bujang. Hidup seorang lah maksud dia begitu. Hidup seorang ni masalah. Dia, dia panggil banyak problem. Yang laki-laki hidup seorang, banyak wanita nak menggoda dia. Dia sendiri pekacau orang contohnya. Bila ada bini tu kita rasa lain macam lah. Nak kacau orang apa bini ada sebelah. Kan? Tentang soal nafkah anak isteri. Maka janganlah dibimbangkan. Kerana Allah maha kaya dan sentiasa melimpah rezekinya. Asalkan kita berusaha dan berikhtiar. Bukan kata bila kahwin pakai tidur. Tuhan janji nak bagi rezeki. Kata orang rezeki tak datang menggolek. Rezeki tak datang terbang masuk dalam poket. Rezeki kita kena cari. Kita kena usahakan. Maka dalam ayat ini Tuhan kata, Allahu wasi'ul fadli wal ghina. Allah Ta'ala luas limpah kurnia dia. Alimun. Ha, dengar. dengar. Akhir ayat. Kenapa Allah Ta'ala sebut alim? Allah Ta'ala maha mengetahui. Bi'ibadihim wa niyatin. Mungkawin untuk apa? Kawin kerana apa? Kerana nak jinakkan nafsu nak baik jiwa nak ramaikan zuriat umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah yujar wa yu'an kalau niat baik Allah Taala akan bagi pahala Allah Taala bagi pertolongan tapi kalau niat baik kenapa nak kahwin sajalah kahwin yang suka seronok-seronok kenapa kahwin seorang lagi saja nak tunjuk kita ni gedebe teh teh pelak dia tak akan dapat pertolongan Allah azza wajalla ah kemudian Allah Taala tahu man yastahiqu al-ighna Allah Taala tahu siapa yang patut diberi kekayaan diberi ke apa ni harta diberi keluasan rezeki selepas dia kahwin maka ada orang yang lepas kahwin berubah dia punya juga gaya hidup kan lebih baik lebih senang jaranglah orang lepas kahwin dia jadi lebih susah kecuali pemalas orang yang kahwin dengan niat yang tidak ikhlas wallahu alam kita berpindah kepada ayat 33 arahan kepada orang yang tak mampu nak kahwin orang yang tak mampu nak kahwin macam nak buat ha ah tengok ayat 33 wal yasta'fiful ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli dan orang-orang yang tidak mempunyai kemampuan berkahwin sama ada tak mampu dari sudut fizikalnya, ada uzur, sakit, sabar dulu. Atau tak mampu dari sudut material, tak mampu dari sudut keuangan, sabar Ya. Pergi cari rezeki dulu. Jangan lepas kahwin, menyusahkan isteri pula. kan. Isteri kata, aku dulu belum kahwin, duduk dengan ayah aku kenyang. ya. Selepas kahwin, duduk dengan awak ni, Masya Allah, kau duduk makan angin. Ha. <tuh> Istilah orang Kelantan ni, dia panggil makan angin. Tahu makan angin? makan angin ni bagi orang kaya lepas kahwin melancung sana sini dah dia panggil berbulan madu syahrul asal bahasa Arab kata. Ha ah, yang kedua ni makan angin, dah tak ada makan, nak ya? sedut angin. Na'udzubillah Ha ah, ini bahaya kita. Maka bagi orang yang tak mampu nak kahwin eh, maka hendaklah mereka menjaga kehormatan sehingga Allah berikan kekayaan para mereka dari limpah kurnia-Nya. Ah, kalau kamu tak mampu nak kahwin, sabar. Jaga akhlak, jaga adab, jangan duk buat benda-benda yang haram. Macam-macam ha, lah benda haram ni. Sama ada dia mencari uh, pelacur, mencari tempat yang tak baik, ataupun bagi orang lelaki-lelaki mengeluarkan uh, apa ni, money dengan tangan dia dan macam-macam. Ataupun yang pentingnya jangan buat benda yang dilarang oleh Allah Azza Wajalla. Tengok nota di bawah. Ia ni dalam pada itu. Orang-orang yang tidak mempunyai tidak mampu berkahwin adalah mereka menjaga kehormatan diri daripada terdorong melakukan perkara yang diharamkan sama ada berzina, liwat, dia panggil istimna, main dengan tangan sendiri dan sebagainya. Dan hendaklah mereka berusaha dan berikhtiar. Semoga Allah Taala lapangkan hidup mereka sehingga dapat mendirikan rumah tangga. Insya-Allah kalau awak niat ikhlas nak kahwin kerana Allah Azza wa Jalla, Allah akan bantu. Orang lain pun akan tolong kita. Se Pihak kerajaan pun dia ada skim azziwat. Dia bagi bantuan. Hmm. Baiklah. Wallazi wal yastafif selesai kita kan kita pindah kepada uh, sabar sehingga Allah Taala beri bantuan. Dalam sebuah hadis Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kanna ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam shababan la najidu shay'an Allahu akbar ibnu mas'ud dia kata kami duduk kami ni pemuda-pemuda duduk sekali dengan nabi sallallahu alaihi wasallam la najidu shay'an kami tak ada apa kerja tak ada harta pun tak ada fa qala lana rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka nabi kita bagi motivasi tulis hadis motivasi kepada orang-orang yang tak mampu nak kahwin Nabi kata ya ma'syaral syabab wahai para pemuda man istata'a minkumul ba'ata siapa yang ada kemampuan kemampuan di sini kata ulama tafsir mampu dari sudut fizikalnya mampu bukan inin bukan mati pucuk mampu dari sudut keuangan ada ada setengah orang ni body kuat kalau bagi tiga orang bini pun gagah lagi tapi duit tak ada pakai hangi itu tak mampu nama dia. Ha. Manistal. Siapa dia ada kemampuan? Faliyatazawaj. Kawin. Jangan tak kawin. Ni ada setengah orang ni mampu. Gaji dah besar. Tak nak kawin-kawin juga. Siapa umur 30 lebih 40 pun ada. Ini menyalahi peraturan sunnah. Sunnatun Nabi wa sunnatul hayah. Sunnah kehidupan. Kena ada pasangan. Fa'inna nak tengok Nabi sebut. Kenapa kahwin? Fa'innahu aghaddu lil basar. Bila kahwin dia akan tundukkan pandangan. Bini dah ada tengok apa bini orang? Kecuali orang jahat, lain cerita, jiwa jahat. Wa ahsanu farji menjaga faraj, tak akan tidak akan pergi letak di tempat yang haram. Allahu akbar. Wa man lam yastati'. Siapa tak mampu? Bagaimana solusi? Apakah penawar? Apa keubah ubat? Fa'alihi bisawm. Nah dia berpuasa. Puasa sungguh lah dengan SOP puasa. Ni kita ni puasa tapi buka puasanya hentam macam tak makan tiga hari tiga malam. Tiga malam tak? Oi. Dia orang kata bulan puasa bulan menguatkan nafsu. Bukan bulan puasa bukan mengengkan nafsu. Sebab makan balik Maka kita jaga. Puasa fa'innahu lahu wija' Kerana puasa itu boleh menglemahkan syahwat puasa dengan SOP tadi lah. Hadis ini sahih diriwayat oleh Bukhari. Satu lagi hadis yang menarik daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi kita bersabda wa man yasta'fif yu'iffahu Allah. Siapa dia jinakkan nafsu dia, baikkan diri dia, jaga kawan nafsu Allah Taala akan beri kebaikan kepada dia wa man yastagni yughnihillah siapa dia tak dalam jiwa dia rasa kaya tak tamak orang tak tamak dengan nak cari benda-benda yang lebih-lebih yughnihillah -lebih, Allah Taala kayakan hati dia apa ha, tu dia kata al ghina ghina nafsi betul-betul orang kaya tu kaya jiwa bukan kata kaya harta saja wa man yatasabbar yusabbirullah siapa dia berusaha untuk sabar Allah beri dia kesabaran wa ma utiya ahadun ataan tidak ada satu mana-mana hamba yang diberi anugerah oleh Allah khairan wa ausa minas sabri lebih baik lebih luar daripada sifat sabar. Maka orang yang tak mampu nak kahwin sabarlah. Sabar. Macam uh, apa ni? Setengah orang ni kan dia selalu buah-buah lah. Dia nak dia buah anak bini dua. Ya, tak ada apa. Dah kalau-kalau tak mampu. Eh, hey, mampu ustaz. Duit saya gaji 10 ribu sebulan. Memang awak mampu. Kemampuan yang paling ketara yang paling besar bagi orang yang nak poligami ni para pelajar sekalian, kemampuan mendapat keizinan isteri pertama. Dapat hak ni lesem besar Main sembunyi-sembunyi, kawin-kawin -sembunyi, uh, di sebelah seberang laut, seberang sungai. Sembunyi itu kata ini manusia penakut, tak layak untuk nak kawin lebih daripada seorang. Eh dia kata kenapa begini tu? Sebab saya tengok ramai, saya dah terima aduan daripada sebagai wanita, dia pergi kawin di seberang kemudian tak mau daftar di Malaysia, sekarang ni perempuan tu ditinggalkan begitu saja. Saya kata apa awak nak buat? Nak cari kat mana si bapak jantan ni? Nak cari mana mu? Habis saja ni janda ke dah kamu kahwin bini orang lah. Habis dia tinggal saja, itu cerita lain. Ini ini bahaya akan berlaku penginayaan kepada wanita apabila tidak mengikut prosedur perkahwinan yang disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla. Baik. Habislah kita, kita pergi kepada tamaklah masalah nak suruh orang kahwin. Masalah sekarang ni bantuan kepada orang yang nak merdeka. Walladzina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum. Fakatibuhum in alimtum fihim Dan hamba-hamba sahaya kamu, laki-laki dan wanita, yang hendak membuat surat perjanjian untuk merdekakan dirinya. Dia panggil mukatab. Buat perjanjian nak merdeka diri dia. Ha? Dengan jumlah bayaran yang tertentu. Hendaklah kamu melaksanakan perjanjian itu dengan mereka. Jika kamu mengetahui ada sifat-sifat yang baik pada diri mereka. Ia melayakkan mereka berbuat demikian. Dia panggil hamba mukatab. Dia nak bebaskan diri. Maka kita bantu dia. Sama ada kita beri harga yang murah ataupun hamba orang lain kita beri zakat kepada dia, itu di antara pertolongan yang kita boleh beri kepada mereka. Ha, baiklah. Wa atuhum mimma lillah mimma allazi ataakum dan berilah kepada mereka dari harta Allah yang telah dikurniakan kepada kamu maka kata ulama di sini kita boleh bagi zakat untuk menyelesaikan masalah mereka. Abai hari ini hamba tidak tidak ada tapi ada hamba-hamba Allah Taala yang nak nak ni nak kahwin nak bantulah mereka untuk menyelesaikan masalah insyaallah baiklah yang terakhir ayat ini wala tukrihu fatayatikum 'alal bighai in aradna tahassuna dan janganlah kamu Paksakan hamba-hamba perempuan kamu melacurkan diri. Manakala mereka mahu menjaga kehormatannya kerana kamu berkendakkan kesenangan hidup di dunia. Lita bertahu aradal hayatid dunia. Tak kira lah apa tujuan mereka. Yang penting Allah Ta'ala larang perbuatan ini menghina wanita. Bagi letak dia jadi pelacur dan sebagainya. Ada cerita dia. Dalam sahabat Nuzul, sebab turun ayat ini daripada Jabir. Dia kata Abdullah bin Ubay bin Salul si bapak munafik itu dia ada dua orang hamba. Nama dia Musaikah. Boleh tuliskan nama. Musaikah dengan Umaymah. Jadi si Ibnu Salul ni si bapak munafik ni dia paksa dua orang ni supaya pergi berzina. Jadi pelacur, pelacur. Wa dia pun ambil dharibah. Mana dia akutik hasil. Fasya kata zalika. Wanita tadi mengadu ke Nabi SAW. Maka turun ayat Quran ini. La tukriu. Jangan duk paksa hamba-hamba perempuan membuat benda tak baik. Itulah. Jangan paksa hamba perempuan itu buat tak baik. Kalau dia nak. Mana jangan. Ayat Quran ini kata. Alal in aradna Tahsun Kalau dia nak jadi baik. Kata di para ulama. La mafum. Maknanya tak boleh kita kata. Kalau dia tak jadi baik. Boleh je paksa. La. Bukan itu. Maknanya Jangan buat benda-benda yang tidak baik yang dilarang oleh Allah Azza Al wa Jalla dalam masalah perkara ini. Baiklah, tokek dia nak kepada apa? <laughs> nak kepada harta benda. Sebelum kita tamatkan ayat, ada nota di bawah. Nota 1122. Masalah hamba abdi telah wujud lama sebelum Islam. Nah, ini ini isu hamba bagi menghapuskannya, Islam mengadakan berbagai-bagai cara. Di antaranya lah yang tersebut dalam ayat ini. Iaitu mana-mana hamba sahaya yang mahu membuat perjanjian, mukatab untuk merdekakan dirinya dengan jumlah bayaran yang tertentu secara beransur-ansur, hendaklah dipenuhi permintaannya itu dan diberi bantuan dari pemberian zakat dan lain-lain. Sebab itulah mereka termasuk dalam asnaf yang lapan, yang berhak mendapat bahagian dari hasil zakat Innamas lil lilfukorai Ila akhiril ayah Baik Dalam ayat yang serunya Allah larang daripada paksa hamba perempuan ini Melacur atau buat benda yang tak baik Tengok nota di bawah Satu, satu, dua, tiga Biasanya kaum jahiliah Memaksa hamba-hamba perempuan mereka melacurkan diri Dan mereka mengambil hasilnya seperti yang dibuat oleh Ibn Ubaylah kepada Musaikah tadi. Oleh kerana perbuatan yang keji ini pernah dilakukan oleh kaum munafik dalam Islam, maka Allah Ta'ala menegaskan larangannya tentang perbuatan yang demikian itu. Sepatutnya tak timbul adalah Islam. Tapi si jahat munafik ini masih lagi ada. Macam kita ini juga dalam negara umat Islam, masih ada lagi bapak-bapak ayam. Orang kata bapak ayam, tapi saya lebih suka kepada bapak anjing atau bapak babi yang jahat ini. Ada pula pergi duk lacu perempuan macam mana. Bukan suruh kahwin, suruh buat benda kerja jahat. Baik, akhir ayat fa inna <Sing> allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim dan sesiapa yang memaksa mereka maka sungguhnya Allah sesudah paksaan yang dilakukan kepada mereka amat pengampun lagi amat mengasihani tengok nota di bawah yakni hamba-hamba perempuan yang dipaksakan melacurkan diri diampunkan dosanya oleh Allah sedang orang-orang yang memaksa akan ditimpa kemurkaan dan azabnya. Mana orang kena paksa ni bila kita selamatkan dia, kita selamatkan dia, kita kembali dia ke pangkal jalan, kan? Maka insya-Allah mereka ni tidak berdosa sebab dia dipaksa. Tapi pemaksa dia, bapak-bapak yang yang jadi yang jadi apa tadi? Orang ni yang yang keluar yang di berdosa besar kerana menghina manusia menyeletakkan manusia di jalan yang begitu hina baiklah para jemaah sekalian sebagai kesimpulan yang ringkas ha faidatu rabtihi alghina bin nikah ha faedah kenapa Allah sebut in fuqara kalau mereka fakir Allah kayakan apa maksud dia kenapa disebut fakir kawin kaya annahu qad rakaza fi tibai sukun ila al-asbab semua benda Allah Taala jadikan bi kulli shay'in sababa benda ada sebab yang kita nak berpegang dengan dia jadi wal ghaflatu anil musabbib siapa dia lupa kepada Allah yang maha berkuasa segala sebab Allah Taala jadikan kerana dia nak bagi sesuatu maka akal kita akan jadi buntu jadi buntu Contohnya bila kata, bila kita ramai anak, ramai keluarga, kita jadi miskin. Ramai anak. Ha? Sebab tidak ada pendapatan dan sebagainya. Maka Allah kata, mukawilah. Jangan bimbang dengan zuriat yang akan datang. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Tidak ada orang yang melata di atas hayawan yang melata atas muka bumi ini kecuali Allah Taala akan beri rezeki. Kerana itu para jemaah sekalian kita lihat realiti di alam nyata. Berapa ramai orang-orang yang kita kenal. Miskin. Anaknya ramai. Kata orang kata, beriak anak dia. Masya Allah. Tapi tak adalah yang besar kepala lutut daripada kepala besar. Sebab lapar. ada makanan. Lalu je dia makan. Kita bagi beras, nasi, ulam, budu. Oh, bismillah. Makan habis. Kita yang anak tak ramai. Duduk garu kepala di rumah. Dah, nak makan bukan main susah mak dia masak. Lepas masak paksa kena bagi ketuk pintu seorang-seorang anak. Bang, abang long mari makan bang. Sorry bu, saya tengah melawan game tak boleh berhenti. Ketuk kepala mak. Pergi ketuk pintu seorang lagi pula. Alamak, tunggulah kejap. Kita tengah duduk borak dengan kau. Ih, masya-Allah. Ahok anak beriuk tadi, masya-Allah. Mak dia masuk dapur, keliling dapur. Yang ni koyok bawang, yang ni potong. Masya Allah, tabarakallah. Jadi kita tak boleh kata. Orang anak ramai yang menyebabkan susah, orang anak sedikit yang menyebabkan dia kaya, lak, maka Allah kata, ikatlah segala benda dengan sebab. Dan jangan lupa kepada Musabit Siapa dia yang beri sebab? Allah Azza wajalla. Tuhan kata, mu kahwin? InsyaAllah kamu senang. Dan jangan bimbang. Kepada, kepada kita hari ini. Cuma kena ada usaha dan ikhtiar. Ha, jangan tunggu bendera putih je. Lapar angkat bendera putih. Pergi kerja tidak. Pergi makan tidak. Sebab itulah kata setengah pendakwah. Apabila lapar, angkat cangkul. Angkat anggota. Angkat alat-alat ni pergi kerja. Zaman kita hari ini musim pandemik. Angkat handphone. Angkat telefon. Hubungi. Pihak-pihak uh, yang telah bersedia untuk membantu. Jangan kita angkat benda-benda yang menunjukkan kemalasan atau sebagainya. Tapi bagi betul-betul orang terdesak, bolehlah angkat apa saja yang boleh membantu mereka untuk menyelesaikan masalah. Baiklah para jemaah sekalian, setakat itu dulu yang boleh saya huraikan dalam ayat ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi ayat 34 dalam siri akan datang. Subhanakallahumma wabihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin. وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته